Ini frost white, cantik lah colour dia. Sedap lah guna ni. Hey guys, Assalamualaikum dan selamat datang ke Faris TV. Untuk video kali ni aku nak unboxing satu telefon case untuk iPhone 12 Pro Max, iaitu daripada UNIQ model Heldro. Okay, casing ni unik sikit sebab dia ada siap dah belakang ni, strap ni untuk korang letak korang punya jari. So tak perlulah korang pakai yang apa, ring untuk letak kat belakang ni kan. Dia memang dah siap-siap ada kat sini. Dan dia ada juga bagi replacement grip ni kat dalam. So jom kita open dia ni dan kita test juga kita punya iPhone. Alright, let's go. So kalau kita tengok kat sini, casing ni adalah untuk iPhone 12 Pro Max. Okay, iPhone 12 Pro Max, dan model dia adalah model Heldro 10 feet drop certified. Maksudnya dia dah test untuk 10 feet dan info tak ada masalah lah. Dan dia ada micro repair, iaitu dia kills up to 99.9% of germ. Dia lebih kurang macam microbial punya casing lah. Dia tak ada virus ataupun tak ada germs boleh hinggap dekat casing ni. Okay, ni free your grip, do more with one hand. So biasanya kalau handphone kita pegang kan, macam aku kan pegang handphone ni, pegang macam ni kan, so boleh jatuh lah handphone ni, banyak kali jatuh dah. So kalau pakai ni korang ada protection sikit lah belakang ni. Kita boleh letak, kita boleh selitkan kita punya jari dekat belakang ni, getah ni. Dan belakang ni tunjuk apa, drop prevention. Macam aku cakap tadi, dia drop prevention. Tak ada apa. Okay, jom kita buka dia. So dia kata sini flip over, buka macam ni, tengok. Okay, drop prevention, do more with greater ease, strong flex grip band lah. So dia ni adalah flex grip lah. Dia grip, ni tu dia. Ni adalah flex grip dia. Dia boleh lentur, Dan dia ada juga bagi extra flex grip dengan dia punya apa, wrist strap. Okay, wrist strap ni yang letak kat tangan tu lah, tali tu. Okay, jom kita buka dia dari belakang sini, tarik ke atas. Okay, alright, macam biasa je. Keluarkan dia. Okay, ini silika gel. Ini warna nama dia white frost white. Dia ada dua color, frost white dengan warna grey. Dia grey tu gelap sikit lah. Ini frost white putih. Okay, ini instruction dia ke? Instruction ni lah, tunjukkan macam mana korang nak pasang dia punya strap tu, wrist strap. Ini cara-cara dia lah, cara-cara nak pasang dan buka. Nanti aku tunjukkan juga macam mana cara-cara nak pasang dan buka. Kalau kita nak replace lah yang apa yang sedia ada tu dengan apa yang dia bagi komponen. Okay, ni overview, tak ada apa. Attaching wrist strap. Okay, tak ada apa. Kita tengok dekat casing dia apa lagi dia bagi. Oh, ni dia warna grey. Cantik kat grey dia ni, unik. Okay, warna grey. Dan dia bagi wrist strap. Sesuai tak dengan tangan aku. Okay lah. Ni zaman bila weh pakai benda ni. Dulu pakai ni lah, masa iPhone dulu-dulu kan. Dulu-dulu kita suka pakai benda ni. Tapi sekarang jarang orang pakai ni. Kalau pakai ni pun tak tahu lah. Mungkin ada antara korang mesti pakai benda macam ni kan. Sekarang jarang aku nampak orang pakai ni. Okay, so ini dia punya cover with a little bla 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 bla. Okay. Ini frost white, cantik lah colour dia. Okay. Ini getah dia ni. Dia sedap lah guna ni. Kalau korang pakai yang apa, eye ring tu kan, korang gam kat situ, ada probability nak tercabut lah. Kalau dah loose kan, dia boleh tercabut. Kalau yang ni tak tahulah boleh putus tak ni. Sebab dia ada macam jam punya mekanism ni. Dia selit kat sini kan, ada besi, ada getah macam ni. Mungkin agak kuat lah, agak tahan lama. So jom kita pasang dekat aku punya iPhone. Okay, so kita buka dulu casing lama. Aku sekarang ni pakai casing Nomad. Kalau korang nak tengok casing Nomad ni, aku ada letak video kat atas ni, link kat atas ni. Korang boleh ushare lah video aku unboxing, video aku apa, pakai selama 2 bulan. Cantik lah 2 bulan ni. Aku ada buat video, aku dah pakai selama 2 bulan, aku letak kat atas ni juga. Korang boleh roger tengok video tu. So kita pasang dulu yang ni atas dulu. Okay, cantik. Senang sikit, selesa sikit nak pakai. Button dia okey. Dia tactile lah. Ni pun okey. Opening dia ni, opening untuk silent button pun besar. Bawah ni speaker, dia cukup-cukup, dia ngam-ngam lah. Kalau yang Nomad ni, kalau korang tengok casing dia dua-dua besar kat sini kan. Kalau yang ni dia ngam-ngam dengan speaker. Dan opening ni pun besar ni. Korang boleh guna charger. Contoh korang pakai charger apa, third party kan, korang pakai charger Ugreen ke, charger Mac Dodo kan kepala dia besar sikit, boleh fit lah. Kalau lightning biasa yang Apple punya dia kecil, memang ngam lah. So itu. Okay, aku ada SIM ejector aku punya sendiri.
So cara dia mudah je. Kalau korang nak tukar dia punya rubber ni, korang tekan dari bawah ni, tekan kat hujung satu ni kan, tekan, bagi yang sini naik. Bila dah naik macam ni, korang tekan yang hujung sini pula, naik ke atas. Tu, see? Okay, dia dah terangkat dah. Tarik je. Itu je. So korang boleh tukar lah yang grey ni, pasang yang grey ni. Okay, bagi aku nak pakai yang tu dulu lah. Okay, so kita tengok dia support tak wireless charging. Aku guna wireless charging Koitek ni. Koitek ni dia ada multiple coil, so bagus lah kalau korang nak pakai ni. So kita tengok dia support tak wireless charging. Okay, charging, support wireless charging. Okay lah, walaupun dia ada apa, dia getah ni kan, dia stay sampai lah. So kalau untuk MagSafe aku tak pasti sampai ke tak, sebab dah ada getah kat sini. Boleh try lah kalau ada MagSafe. Kalau wireless charging biasa ni, dia boleh lah. Okay, nice lah. So itu saja untuk video kali ni. Dan kalau korang berminat nak beli ni, aku akan letak link kat dalam description. Korang boleh check it out. Boleh kat Shopee. Harga dia lebih kurang dalam RM99. So kalau korang berminat, korang boleh purchase lah. Letak kat korang punya phone. Okay, aku rasa itu saja untuk video kali ni. Dan apa-apa cadangan ataupun komen, korang boleh letak kat dalam ruangan komen. Dan kalau rasa video ni berguna, korang share. Dan jangan lupa subscribe dan tekan button loceng untuk next video. Alright, Assalamualaikum. Bye.